Ada seorang badui Dia ni Mari mengadu pada Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Dia kata Sayyidina Umar Anak saya derhaka kepada saya ha, Sedap juga pak ni Anak saya ni derhaka kepada saya Umar kata tak ada macam ni Awak tak dia Awak tak bawa dia pergi Pergi panggil anak Umar di sini Marilah anak dia Bila anak dia mari Umar tanya dia Kenapa kamu durhaka kepada pakmu? Budak ni pecudi. Dia kata ya mukminin. Sebelum saya jawab soalan, saya nak tanya soalan. Uh, bukankah seorang anak itu mempunyai hak kat atas bapak dia? Umar kata na'am, balah, ya. Apa dia? Hak bapak kepada saya. Ha, sedap. Kalau kena anak kita mari dakwa macam ni, apa agak boleh jawab dak kita ni? Umar kata yang pertama sekali Yang taqi ummuhu. Yang pertama sekali dia kena pilih isteri mak kepada budak tu biarlah orang baik. Jangan duk main tangkap muak ya. Jumpa tengah jalan pakai ambil belaku dah. Jumpa tepi tasik Petra Jaya jadi dah. Kena hmm. cek dulu. Yang kedua, perelokkan nama dia. Bila ber beranak dapat anak, baikkan nama. Yang ketiga dia kena ajar Quran, ajar agama kepada anak ini. Jawab dia anak ni, ya amir mukminin, wahai khalifah. Bapa saya ni tiga-tiga isu ni dia tak buat belaka. Umi, mak saya ni zinji Tak tahu dia ambil kat mana, hamba siapa dia jumpa, dia kahwin. Ini mak saya. Yang kedua dia namakan saya ni Ju'lan. Ju'lan ni kalau kita kat wang pertaruhan. Itu mana Ju'lan. Mana siapa dia dapat, ambil lah. Ya. Gitu maksudnya. Yang ketiga, wala, dia tak pernah hajar pada saya walaupun satu huruf daripada Quran. Tak pernah hajar. Bila dengar anak ni jawab da balik, saya nak Umar berpaling pada budak bapak ni, pakala, hey, pak cik. Mu mari nak mengadu kepada aku, anak mu derhaka kepada kepada mu. Wa qad aqaqtahu qabla ayyau. Sedangkan mu telah derhaka kepada anak kamu sebelum dia derhaka kepada kamu. Ha ini ini jadi masalah. Cuma para ulama bincang di sini, kalau dah terlepas dah nak lagu mana? Takkanlah nak, nak cerai pergi cari hak lain pula susah juga kita tak? jadi alhamdulillah kalau dah terlepas dah dapat bini sebagaimana yang ada hari ni maka banyakkanlah berdoa kepada Allah Subhanahu taala dan banyakkanlah kita didik baliklah mudah-mudahan Allah Subhanahu beri kepada kita uh, kesabaran yang tinggi tadi banyak masalah kadang-kadang tak tahu lah betul tak betul ada orang assemble dengan saya dia kata saya ni duduk dengan suami saya ni seolah-olah saya duduk dengan Malik Zabania tak ada senyum kerja dia kritik je saya yang saya boleh boleh baik dengan dia waktu nak tidur tu. Hal lain-lain tak ada semua. <tik> Orang kata Nasi, nasib, baik lah. saya kata ada juga tempat yang dia baik dengan awak. Jadi boleh jugalah. Kalau tak ada suami langsung langsung tak ada tempat. Nah. Itulah kita nak kata macam mana. Nak motivasi apa lagi? Dia kata ustaz boleh motivasi. Kata tak boleh motivasi dah. Selain daripada kita berdoa kepada Allah SWT dan bersabar menanggung kesusahan. Ataupun biar tak ada langsung. Biar senang. Kenapa Allah Taala sebut di sini itu hak yang pertama Uh, yang tanggungjawab kita yang pertama yang kita kena ambil Iaitulah isteri yang salihah Banyak hadis-hadis yang menyebut sedemikian Kemudian kita nak pergi kepada uh, Hak yang kedua yang mungkin kita Banyak juga Terlepas pandang ataupun memang salah pandang Iaitulah bila dapat anak Yang pertama sekali bila dapat anak Apa cara kita nak menyambut anak Semua benda kita boleh buat Pergi kedai anakku juga tiap-tiap hari berhenti kail lapin tak cukup lagi uh, bedak tak cukup segala benda pekakah yang nak sambut anak ni semua sudah ready lah satu yang belum ready lagi iaitulah nama anak saya tak tahu boleh terima atau tak boleh terima dalilnya lepas dia boleh anak dia mesej dengan saya ustaz alhamdulillah saya dah dapat anak ustaz boleh bagi nama saya kata berapa bulan bini kau apa ni mengandung oh cukup 9 bulan lebih dalam masa sembilan bulan kau tak boleh cari nama anak Baru nak tanya ustaz, ustaz pun ni Nama saya senang ya Apa nama laki perempuan? Laki Muhammad Yang perempuan? Ah, Aisyah selesai masalah Oh dia tu tak ada yang lain pula kata, Tak ada lebih standard daripada tu tak ada, Nak ambil, ambil Tak nak ambil cari ustaz lain pula oh, tak apa. Nama anak Sembilan bulan bini kita kahwin Siap lah tiga nama contohnya Cadang untuk laki-laki dua, perempuan dua Mana kalau kembar kita sedi ready dua-dua Ha nak kata apa? Saya siap nama anak saya contohnya. Anak yang pertama nama Anas. Yang kedua adalah nama untuk anak perempuan. Beranak satu laki, dua laki, tiga laki, empat laki, akhir sekali adik saya kahwin dia ambil nama anak yang saya cadang untuk perempuan terlepas kita. Boleh kan adik akhir. Ha tapi nama dah ready. Ha ini ini hak nama. Dan hak nama ini satu benda satu perkara yang yang sangat besar. Kerana ulama' di sini Saya baca dalam kitab Tasmiatul Maulud Kalau tuan-tuan boleh baca kitab ni Ibnul Qayyim bincang tentang Nama-nama anak ni kadang-kadang memberi kesan kepada budak tu sendiri Dia beri kesan kepada budak tu Contoh kalau kita ambil nama penyanyi Nama pemain bola yang hebat-hebat Bila budak ni besar Dia duk asyik duduk memikir Aku ni penyanyi hebat Takkan tak nak menyanyi juga Tengok Sepatutnya bila mari contohnya Hari ni hari, beranak hari merdeka Janganlah bernama anak Muhammad merdeka macam dulu, tak tahulah cerita ni, orang cerita dengan saya. Mula-mula uh, mula -mula Proton Saga keluar. Tahun berapa? Eh? Semangat sangat pak dia ni boleh naik Proton Saga. Bawa bini dia pergi hospital, tak sampai sampai hospital, berani, berani atas kereta. Dia tulis nama dia, Muhammad Proton Saga. Bersama dia budak tu, kalau ada lagi, yang kita suruh tukar buang Proton Saga. Muhammad saja cukup lah. Tak? Tapi itu berlaku. Kata ulama' dia kata, Al-Isim, nama dengan uh, Anak yang diberi nama itu alaqatun ajibatun ada satu kaitan yang begitu kuat. Orang beri nama ganas ni budak tu nampak akan ada sifat-sifat yang tersebut. Uh, ini disebut oleh oleh para ulama yang pentingnya kita nak sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bila mari put -put aslam nabi kata aslam salamullah. Aslam mana orang yang menyerah. Allah Taala serah diri, serah dia. Wa ghafar orang yang mengampun, ghafarullah. Bila mari nama Usayyah, mana menderhaka, Nabi kata Asatlah. Kumpulan ini kumpulan yang menderhaka kepada Allah Ta'ala dan memang jadi penderhaka sungguh waktu itu. Ini, ini, ini kesan nama kepada anak-anak kita. Bila Nabi kita SAW telah menukar banyak nama-nama sahabat yang tak baik. Contohnya Al-As. Al-As makna penderhaka. Kenapa nak tukar? Ah, nama Bir. Orang yang baik. Jadi nama-nama Utlah contohnya nama orang ini. Ini Utlah ni pun nama tak baik. Utlah nama, -nama ganas keras Nabi kata tak payahlah orang telah mengitukar pada nama yang lebih baik jadi banyak nama-nama uh, yang tak cantik Nabi kita SAW tukar cuma bilakah kita nak beri nama kepada anak kita ha, nah, ini ini tarikh nak beri nama ni penting uh, Al Sufyan al-Sawri rahimahullah dia kata di antara hak bapak kepada anak dia an yuhsinasmahu beri nama yang baik kepada anak wa an yuzawwijahu idza bila anak ni dah balik dah minta nak kahwin jangan duk tangguh-tangguh lagi ha kita ni dah banyak alasannya... oh, tak payah tak payah kahwin lah kawan-kawan dulu ha boleh lah akhir dapat cucu dululah kan ha. banyak kes ni kes okay, realiti yang berlaku kawan-kawan kita yang bekerja di hospital Beritahu... tahu di antara sebab punca berlaku isu ni kerana mak, mak ayah yang buat payah dan dia kena buat adab yang baik jadi anak ini perlu kita beri nama nama dia bila Iaitulah itulah pada hari mereka dilahirkan dan khasnya diberi, dinamakan dia pada hari yang ke yang ketujuh sebagaimana dalam hadis yang yang kedua hak anak itu iaitu itulah akikah. Akikah ni masalah sikit. Kau tak masalah. Saya kata kita ada masalah tentang akikah. Sebab iklan akikah banyak sangat. Akikah di sana sini. Saya tak nak sebut negeri. Nanti kawan-kawan kita yang penganjur ni kecil hati pula. Akikah ni pada jemaah Tengok dalam hadis Nabi SAW Hadis Abu Daud Dia kata apa Kullu ulamin murtahanun aqiqatihi Setiap anak itu tergadai dengan akikah dia Tuzbahu anhu yawma sabi'hi dismeleh akikah pada hari yang ketujuh Tanda situ Hari yang keberapa? Hari yang ketujuh bukan hari raya Cina, bukan hari merdeka, bukan hari lepas Bali, bukan hari Christmas. Kenapa saya sebut benda ni? Sebab kalau hari cuti gini ramai orang panggil ustaz pergi akikah, kata beranak bila? Ah beranak tahun lepas lagi. Kenapa menangguhkan hak anak? Kalau nak kata kerana hari bekerja, siapa dia suruh kenduri besar-besaran anak kita lahir? Ada dalam sunnah, bila lahir anak, buat kenduri besar-besaran, tulis kak, panggil orang, sewa Dewan Putera Jaya untuk buat kenduri kakekah ke anak. Ada? Lah. Majlis kahwin na'am. Tapi akikah Nabi kata tuzbah. Tuzbah anhu yawma sabihi disembelih pada hari yang ketujuh. Cuma di sini Imam Tirmizi kata wal amalu in hadza inda ahli ilmi. Jadi amalan mengikut para ahli ilmu mengatakan disembelih akikah ni pada hari yang ketujuh. Kalau tak dapat, tak kesempatan, anak sakit contohnya ada masalah, fa yaumus al fa pada hari yang ke-14 kalau tak tak sempat lagi ada masalah pada hari 21 lepas pada tu dia tak sebut dah ha, jadi ini yang kita nak kalau nak kata tak cukup duit sama juga dengan isu nama anak tadi tak cukup duit tu berapa berapa lama dah bini kahwin itu berandung mula-mula keluar dia punya kita pergi hospital positif ya dua lain dua lain ke kalau positif eh awak tak ingat dah kan <laughs> dapat yang tu terus buka tabung tabung akikah okay, selalu letak untuk dua dua kambing sebab anak laki-laki dua ekor kambing kan anak perempuan saya ekor kambing eh, siap takkanlah 9 bulan tak boleh oi mahal ustaz kambing tak apalah mahal pun apa. kita katlah sikit dia punya nak pergi berjalan mana-mana isteri nak pergi jalan tak boleh dah bajet 200 ni untuk anak sebut ya untuk anak untuk anak untuk anak sayang anak ini hak dia kita nak tunaikan hak dia pada hari yang ketujuh kan kerajaan bagi cuti kan sekarang ni seminggu suami pun cuti juga kalau isteri isteri bersalin tak kau cuti pergi mana oh, masalah ni sedih dah ni saya ni atas, nanti isteri cuti eh dia boleh berjalan lah sebab dia swasta dah bini dia atas kampung dah bulan 9 tu hantar ekspor dah balik dah kampung hari-hari telefon mak bila nak beranak tu sebab nak ambil cuti nak pergi ke luar, negara bukan nak klik tengok mak, bini anak pun saya waktu belajar dulu Alhamdulillah sambil-sambil duduk belajar tu sempatlah 4 orang anak di Madinah oh, sambil duduk ngaji 4 orang anak Oh beranak di luar negara ni Masya Allah sabar Allah Kita terasa sungguh dapat anak Sebab tak ada orang tua situ Kitalah tuk bidannya Kitalah yang jaga yang jaga bibiknya Semua kena buat belaka Alhamdulillah hmm, Tak ada masalah boleh buat lah Jadi tuan-tuan jangan duk, jangan duk swasta ke Isteri nak bersalin ni Tunggu kat sini Jangan hantar duk teraya betul raya Tak payah hantar balik kampung ha, Dia tak payah nak kerja Kajian bagi cuti dah Nak pergi mana pula kita ha, Jadi naknya Saya nak tekan di sini Hari yang ketujuh Cuma Kata Imam Ahmad rahimahullah, aqiqatun sunnah. Aqiqah ni satu sunnah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita telah aqiqah daripada Hasan dan Hussein dan para sahabat juga telah melakukannya. Cuma hadis tadi saya nak memahamkan memaham, sikit saudara. Uh, apa makna murtahanun bi aqiqatihi? Seorang anak itu tergadai tertahan dengan aqiqah dia. Apa makna? Maknanya syafa'atuhu liwalidihi Anak ini akan beri syafaat kepada bapa dia kalau dia mati dalam kerana dia kecil. Maknanya dia akan tak beri syafaat kepada bapa dia selagi ayah dia tak beri aqiqah untuk dia. Ini kata Al Imam Al Hafiz Ibnu Hajar dalam syarah Bukhari dia kata Al Khathabi kata ikhtilaf nas fi hadza manusia berbeza pandangan tentang isu ni. Yang terbaiknya wa ajwadu maqilafihi yang terbaiknya iaitulah apa yang disebut oleh Imam Ahmad bahawa tergada uh, tergadai itu dengan mana syafaat. Manakala anak kita mati kecil, dia tidak akan beri syafaat kepada pada ayah dia untuk tarik masuk dalam syurga sekiranya bapa itu tidak mengakikahkan dia. Jadi dalam hadis lain kata anil ghulam syatan mukafiatan. Bagi anak laki-laki dua ekor kambing yang sama, manakala sama besar, sama bertanduk, wa anil jariyatisha anak perempuan seekor kambing uh, cuma timbul isu lagi kalau orang ni tak mampu tak ada duit boleh tak boleh dia berhutang kerana nak, nak beli kambing orang tanya Imam Ahmad rahimahullah tanya ditanya tentang masalah ni Imam Ahmad kata wa inni la arju an istaqrad aku mengharapkan dia berhutang dan Allah taala akan beri kepada dia dengan niat yang baik untuk mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah taala akan beri kelepasan pada dia boleh bayar akikah. Tak ada masalah bagi tahu pada kawan-kawan majlis akikah ni tapi kambing berhutang. Jangan buat tabung pula. Senyap-senyap gitulah, tak? Jadi orang nak letak bahanta anak 10 ringgit biasanya, ni kambing hutang ni bagi 50. Macam mana? Ah, naik kat tarah sikit dah. Kan? Ha, ni kambing berhutang ni bagi 50. Tak payahlah bagi tahu kan. Kita buat kecil-kecil. Tak mampu 2 ekor, buat 1 jadi di kesimpulan di sini kata ulama sekiranya dia ni memang tak mampu terus. Mana kalau berhutang dianggap dia tak mampu bayar hutang jangan berhutanglah. Jangan berhutang Allah Taala pun haji pun tak bayar Tak wajib pergi apa lagi nak berhutang kerana kerana nak ambil yang sani. Ini ini di antara akikah. Jadi hari yang ketujuh tiga perkara kita kena apa ni letak akikahkan dia. beri nama yang baik ada juga yang menyebut tentang apa ni yuhlak rak cukur kepala dia ha, jangan main cukur jambu tak ada jambu ni tak ni ustaz pergi cukur jambu kata anak awak berjambu rupanya nak, kita nak cukur cukur betul cukur penuh macam kita pergi haji tu cukur kosong yang apa -apa, dia punya kan ada saya kan 4, 5, 6, 4, 2, 3 ya, kosong pakai pisau jadi Alhamdulillah apa yang sayangnya Rambut anak naik balik kerana anak tu keluar dengan benda-benda yang ada di situ dipagak dia panggil imatatul azan nak buang penyakit daripada budak tu dengan cara kita cukur kepala dia jadi tiga perkara ni kena buat uh, baik kita akan berpindah pula kepada yang ke hak anak yang keempat an nafaqatu al aulad beri nafkah kepada anak-anak apa makna nafkah